Assalamualaikum semua. Hari ini Ustazah nak masak resepi istimewa kerutuk daging bersama dengan hati lembu, resepi dari ayak tangan Ustazah. Jangan lupa subscribe. Jom memasak. Kita sediakan bahan-bahan kisar dahulu. 1.5 biji bawang besar, 5 ulas bawang putih, 2 biji cili merah, 2 inci halia, 1 hiris lengkuas, 2 sudu kecil ketumbar, 2 sudu kecil jintan manis, 1 sudu kecil jintan putih, 1 biji buah keras. Semua bahan-bahan ini dikisar halus. Panaskan 1 cawan minyak masak. Minyak masak ni Ustazah lebihkan ya, sebab kita akan tumis bahan-bahan kisar nanti sehingga naik minyak dan betul-betul masak sempurna. Setelah minyak panas, masukkan 3 batang serai yang telah pun dititik. Kemudian masukkan kulit kayu manis, buah pelaga dan bunga lawang. Kemudian masukkan bahan-bahan yang telah pun dikisar halus tadi. Kacau-kacau sedikit, lebih kurang 2 minit. Semasa Ustazah sedang memasak, tiba-tiba blackout. Jadi Ustazah teruskan memasak dengan menggunakan cahaya daripada telefon bimbit. Kemudian masukkan 2.5 sudu besar rempah kerutuk yang telah pun dibancuh bersama dengan sedikit air. Boleh juga digantikan dengan rempah kari daging. Video ni masih jelas nampak kan? Kira okey lah tu. Seterusnya masukkan 2 sudu besar cili kisar. Cili kisar ni Ustazah buat sendiri dengan menggunakan cili kering yang telah pun dibuang biji dan dikisar halus. Kacau bahan-bahan sehingga sebati dan masaklah sehingga pecah minyak. Tutup dulu tudung periuk sebab nanti bahan tumis akan merecik. Kacau sesekali bahan tumis agar tidak berkerak dan hangus. Kemudian teruskan memasak sehingga betul-betul masak dan pecah minyak. Bahan tumis ni Ustazah masak agak lama juga, lebih kurang 15 minit. Selepas ini kita akan masukkan 2 cawan air rebusan daging. Daging Ustazah rebus dahulu dengan menggunakan pressure cooker. Seterusnya bolehlah kita masukkan 4 biji kentang yang telah pun dipotong 4. Uniknya resepi ni, Ustazah tambah hati lembu. Jadi, Ustazah masak kerutuk daging bersama dengan hati lembu yang telah pun dipotong kecil. Lebih kurang macam ni. Hati lembu ni, Ustazah tak rebus dahulu ya. Lebih kurang 300 gram. Masukkan 1 keping asam gelugur dan 1/2 keping gula melaka. Tutup dulu tudung periuk dan kita akan masak sehingga kentang agak lembut. Lepas ni, Ustazah akan masukkan 1 kilo daging lembu. Daging lembu ni Ustazah dah rebus terlebih dahulu dengan menggunakan pressure cooker sehingga lembut. Nak masukkan daging mentah pun boleh ya, tapi kena masukkan lebih awal semasa kita menumis bahan-bahan kisar tadi kerana daging ini perlu dimasak lama. Seterusnya, masukkan 2.5 sudu besar kerisik.
dan masukkan 2 cawan santan. Di sini ustazah gunakan santan pekat. Kacau bahan-bahan hingga sebati. Di sini ustazah masih lagi memasak dalam gelap ya. Harap video ini jelas untuk tontonan anda. Setelah 15 minit berlalu, kuah pun sedikit pekat. Kita nak tengok ubi kentang dah empuk dengan cara ambil garfu dan tusukkan. Nampaknya ubi kentang dah empuk. Seterusnya, kita akan masukkan 2 sudu besar sos tiram. Sos tiram ni dah agak masin ya. Dan rasakan dengan 2 sudu kecil serbuk perasa dan 1 sudu kecil garam. Kacau sehingga semua bahan-bahan sebati dan mesra dan masaklah sehingga kuah betul-betul pekat. Hidangan ini sangat istimewa kerana ustazah gandingkan hati lembu bersama dengan daging lembu, ditambah pula dengan aroma kerisik dan serai. Kerutuk daging dah siap. Kerutuk daging blackout ustazah bersama dengan hati lembu sedia untuk dihidangkan dan dinikmati seisi keluarga. Inilah dia kerutuk daging bersama dengan hati lembu, resepi dari ayam tangan ustazah. Selamat mencuba!